আমরা মালয়েশিয়াতে বাংলা কইবেন ওয়ে ইনস্টল ক্যাশ লক ইন মালয়েশিয়া আজলান ভাই ইনস্টল দা ক্যাশ লক আসসালামু আলাইকুম সালাম হাউ ডু ইউ ফিল মালে Saya rasa sistem keselamatan ini sangat baguslah. Sebab dia ada banyak features untuk 27 features untuk alam, untuk mati sendiri semua adalah untuk features yang belum kita lagi rungkai untuk kita buat. Untuk sebagai contoh kita buat. Try lah. We try sebagai contoh. No need, automatic. Remote ni, saya nak cerita remote less lah. Remote less. Kalau kita jauh daripada remote. So kalau kita boleh remote, kita jauh daripada remote ni, kita boleh lock. Lepas tu kalau kata bunyi kita terlalu bising, kita boleh buat mute atau ni remote. Remote utama dan ini ada remote backup. Kalau sekiranya remote kita hilang, kita ada remote manual untuk kita backup lah. Yeah. Tapi apa sekalipun perlukan remote lah, seperti motor-motor baru macam Y16 ke, macam tu remote dia. Tapi features dia lebih banyak daripada Yamaha bagi lah. Maksudnya 27 features dan harga dia sangat-sangat murah dan warranty pun agak lama. Kalau benda rosak, kita akan ganti yang baru dan kita akan repair, kita akan ganti yang baru terus dan kita akan buat pemasangan sekali. InsyaAllah. Atau boleh try AO lock tutup. Automatik. Okay. Kita tak boleh apa-apa. Okay. Dia kan automatik kat sana. Sebab remote dekat kita lah. So kita tak payah kita nak tekan lock. Kalau sana kita dekat balik, dia tahu cuci saya tengah apa-apa, automatik dia akan unlock. Ya. Jadi kau dan kita akan masuk kunci, kita terus boleh start lah. Bunyi itu, kita boleh start. Yo, start. Okay. Kalau you keluar. Saya jalan. Jalan dekat. Automatik tutup. Dia jauh lagi. Sekarang ni saya unlock, saya tengah apa-apa, dia tak boleh start. Dia tak boleh start. Start. Kalau kunci kita tertinggal, tapi remote kita bawa, kita tak boleh start. Orang akan cuba-cuba start, takkan tak boleh. Kecuali kalau kita dekat dengan motor, baru dia boleh start. Dia akan automatik kalau remote ni ada. Dengan automatik, dia dah jadi unlock. Dia akan silent the mic, silent the remote, hazard light, so many features. Dia boleh senyapkan, dia boleh buat mode senyap boleh, buat mode yang bunyi tengok sensitivity boleh, semua boleh lah. Vibration. Vibration ada. Kalau siapa yang buat vibration. Kalau kita balik rumah tu, kita tak nak bunyi bising-bising alam tu, kita boleh mute dia, kita boleh senyapkan dia. Senang lah. Features tu banyak features dah senang, 27 features ada. So kami akan terangkan satu persatu lah pada customer bila nak pasang nanti. Kalau feature semua boleh set kat sini. Semua boleh set. Cuma boleh set. Selagi tak ada bunyi tu, selagi tu takkan boleh start lah motor. Kalau kita jauh, saya jauh, dia akan automatic lock. Saya akan lock. Sudah lock. Try. Kunci. Tak boleh. Tak boleh. Kunci pun ada, tapi tak boleh start. Manual dulu. Abang bagi itu user manual. Macam-macam. Dia sekarang tu lupa lagi. Nanti lupa. Banyak sangat masih di dulu. You number pun ada. Already on? No. Okay. Dia automatic. Buka. When it come close, then start. Baru lagi. Without sound bond. Without sound. Without sound. Okay. You forget. So many features. Actually, I don't understand what is. Binary feature, ada. I don't understand what is said, but he's very happy with his remote, with the test log. So I hope he will learn very fast. Yes. He have to learn so many things. Oh, full gaya sab kuch. Jo maine sikha. Isto kuch ya? Okay. Abang. Check up. Terima kasih. Okay, ni okay. Barang. Everything. Everything, insyaAllah, saya akan cuba. Jangan lupa.